Ni kakak, ni kakak. Ni, pegang ni, pegang ni. Jangan cakap kakak, ayah yang tengok dia. Pegang ni. Masukkan ni. Sini. Okay. Good, very good. Very good. Lagi. Pegang mobil betul. Gini. Dia maling. Bagi adik, bagi adik pegang. Adik pegang. Ya, adik pegang. Masukkan adik, masukkan adik, masukkan adik. Nah, ni. Satu je, atas satu. Bagi satu-satu, bagi satu-satu. Dia kacau habis. Adik dia balik sini. Ha, cakap yang kacau, yang kacau. Kau sibuk lah, Syah. Mana lagi? Satu lagi. Adik. Ania. Nah, dekat adik. Asal dia gigit kau kan? Pak, dia geram nampak. Tapi sikit. Pandai. Yeay, tepuk tangan.